Assalamualaikum semua Baru-baru okay, uh, ni aku ada baca dekat dalam grup-grup dalam Facebook lah dia, dia minta pandangan nak beli telefon yang ada storage yang besar Sebab dia nak simpan banyak gambar, nak simpan banyak barang uh, Bukan barang lah, soft copy file lah dalam telefon dia tu uh, Selain daripada tu, uh, dia juga nak cakap pasal kamera yang elok Tapi aku tak nak sentuh sangat pasal kamera aku lebih sentuh pada uh, storage uh, storage ni, kalau phone ni kita tahulah storage uh, dia ada internal storage dan juga ada uh, external storage dia pakai memory card lah so, uh, jom kita tengok apa yang aku nak tunjuk ni first of all uh, sorry lah, aku shoot uh, laptop aku so berkelip-kelip sikit jadi, uh, yang pertama sekali kalau korang nak cari uh, phone yang storage untuk storage Uh, korang kena tahu uh, mungkin korang dah target beberapa model phone tapi yang pertama korang kena tahu contoh aku bagi contoh uh, phone yang aku gunalah Oppo A91 uh, korang boleh search dekat google kan model tu kemudian kalau macam ni <coughs> biasanya dia akan keluar GSM Arena ni biasa memang keluar first lah GSM Arena so korang boleh tengok aa uh, Okay, bagian memori lah, kalau JSM Rania ni biasa bagian mem memori uh, kita boleh tengok mic dia support Okey. kat slot, uh, yang penting dia ada kena, uh, ni penting juga lah kat slot ni ada setengah model phone tu dia ada 8 8GB macam ni jugalah dia punya apa memori internal dia RAM dia 8GB, storage dia 128GB Uh, tapi kat slot dia tak ada contoh uh, aku ada uh, Huawei Nova 5T uh, dia ni 8GB RAM 128GB ROM tapi dia tak ada kat slot uh. haa ni uh, Nova 5T kan tengok eh dia punya storage dia. Oh terlajak pula. Eh dekat memory card slot no, no card slot. So uh, limited pada 128GB saja. Walau bagaimanapun dia ada RAM 8GB uh, dan dia adalah UFS 2.1 dia punya storage ni kira lajulah. Dan uh, setahu aku 8GB ni dia pakai LPDDR4X. Uh, Okey, baguslah. Okay, macam aku punya ni pula uh, Sama juga sebenarnya uh, Cuma dia tak ada variant tadi Ada variant 6GB RAM Tak ada variant lah Lepas tu aku ada micro SDXC dedicated slot uh, Dia bagus dia ada kat slot Lepas tu ada dedicated slot Kan dedicated slot ni maksudnya Kau akan ada dua. Kalau tengok sini dia support dua SIM dua SIM dua standby Kau boleh masuk dua-dua SIM card dan ada lagi satu slot untuk memory card Kalau uh, hybrid uh, Kalau contoh uh, Hybrid Hybrid dia tak ada Dia boleh masuk satu sim card dan satu memory card Dia tak boleh masuk dua sim card dengan Satu memory card tak boleh Itu hybrid <tuh> Okay uh, satu contoh lain uh, Kalau aku ambil model yang bawah sikit daripada model ni A31 ni official store dia lah Aku ambil official store Oppo ni A31 Dia ada nyatakan um, ah, ni dia Dia ada nyatakan Micro SD up to 256GB Ah ni salah satu penting tak 256GB dia maksudnya Maximum dia support memory card sehingga 256GB saja. Ni untuk model ni lah ya. A31 tapi model uh, yang aku punya ni contoh A91 ni dia tak ada nyatakan dalam GSM Arena ni GSM Arena ni tak ada nyatakan dia cuma nyatakan micro SDXC jadi kereta slot jadi aku pun ada cari lain uh, tengoklah daripada kita punya search Google tadi tu uh, aku tengok dekat Gizmo China Gizmo China aku dah buka lah ni Gizmo China uh, kalau tengok Okey, dia memory card slot dia sini. Up to 256GB jadi kata slot eh. Maksudnya maksimum 256GB sajalah dia support. Okey. Okey, kalau korang uh, beli flagship flagship mungkin internal storage dia dah ada 256GB dan juga dia boleh support sehingga 1TB memory card. Uh, tu flagship lah, mahal-mahal lah. Sekarang ni kita uh, bajet um, bawah satu K. Ha, lepas tu lagi satu kalau korang perasan. Di sini tulis micro SDXC. Ha, sekarang ni phone baru semua dah pakai micro, SDXC lah. Dia ada perbezaan micro SDHC dengan XC. Ha, uh, okay. Kalau XC ni dia lebih uh, lebih baru dan lebih uh, dia support storage yang lebih besar. Kalau HC ni, SDHC dia storage dia tak support tak adalah dia boleh support sehingga 256 GB tu. Kalau XC ni dia boleh support sehingga 256 GB. Ah uh, ada lagi dia punya spesifikasi dia micro uh, memory untuk memory card ni. Tadi kita berhenti dekat micro SDXC dan micro SDHC dia ada perbezaannya. Aku cakap perbezaan kalau micro SDHC Okay, kalau korang malas nak cari kan, aku ada usha lah. Beberapa website yang ada menerangkan. Uh, contoh. Okay, dia bagi tahu micro SD. Dia ada beberapa jenis micro SD biasa. HC, XC dan UC yang paling latest sekali. So, yang aku tekankan sekarang ni, kebanyakan orang jual sekarang ni HC dan XC. Kalau HC ni, dia support sehingga 32GB saja. Paling besar 32GB lah dan uh, transfer rate dia 50 megabyte per second. Uh, kemudian yang XC ni uh, dia boleh support sehingga 2 terabyte. Uh, tapi kalau 2 terabyte tu agak dah kira mahal lah. Uh, kelajuan dia masih 50 megabyte per second juga. Okey, uh, aku tunjuk satu contoh memory card aku yang lama ni. Aku pakai micro SD HC. Micro SD HC ni tulis HC. Uh, kalau kurang perasan dekat situ dia ada uh, okay, dia ada C10. C10 ni adalah kelas 10. Nanti aku terangkan. Lepas tu, U1. U1 ni, you have UHF1 rasanya. UHF1. Uh, dia ada kategori dia. Nanti aku terangkan. Lepas tu ada satu Roman. Nombor satu Roman tu pun ada juga. Mana dia. Okey. Compare pula dengan ada satu aku beli satu memory card ni. Eh uh, okey. Ni micro SD XC. XC. Okey, dia ada U3 A1, ada V30 kan? Okey, berbalik pada HC dan XC ni, uh, kalau korang beli uh, phone tu, pun kurang sure, spek memory card tu HC ataupun XC ya yeah? kalau korang punya phone memang SDXC korang beli memory card SDHC pun boleh masuk tak ada masalah okey boleh masuk boleh jalan tapi cuma uh, diikut speed a uh, micro SD itulah tapi kalau korang punya phone micro SDXC uh, silap kalau korang punya phone micro SD HC tapi korang masuk memory card micro SD XC kan uh, korang punya uh, memory card tu aku tak pernah try lagi tapi uh, aku rasa memory card tu boleh guna tapi tapi dia takkan boleh dapat kelajuan dia takkan dapat kelajuan yang sepatutnya memory card tu boleh pergi uh, tapi uh, sebab tu kena tengok betul-betul lah, yeah. make sure memory card tu uh, supported dan sesuai dengan phone kita. Okay, kemudian, uh, okay, ini aku tunjuk tadi uh, yang memory card lama aku tu, dia ada kelas, aku cakap kelas 10. Kelas 10, inilah kelas 10 kat sini. Dia ada banyak kelas, kelas 2, 3, 4, 6, murah pula ikut kelas lah, kalau kelas lagi rendah, dia lagi murah tapi uh, kenapa dia murah sebab dia tak laju speed untuk ride dia kalau kelas tu ikut 2 2 4 6 ni menunjukkan kelajuan dia kalau kelas 10 ni kelajuan dia 10 megabyte per second okey macam yang aku tunjuk tadi pemberikat aku tu yang lama tu kelas 10 lepas tu dia ada U1 kat sini UHS1 a uh, UHS1 dia ada ada juga lah speed dia Okey, uh, kelas 10 U1. Kemudian a uh, Okey, kalau memory card tu dia tulis U3, dia boleh pergi 30 Mbps lah dia punya writing speed dia. <coughs> Lepas tu dia ada juga uh, V, V, V berapa? Okey, contoh aku ada satu memory card ni yang kalau kalau korang pernah tengok review aku pasal uh, penghantaran pantas tu ha, uh, ni salah satu yang aku beli tu yang aku tak buka lagi lah 64 mega uh, 64 gigabyte punya yang lagi satu 128 gigabyte tu aku dah buka dan aku dah guna dah dekat dalam phone aku ni ok uh, sebelah bawah tu ada U3 Okay, U3 tu maksudnya tadi yang write speed dia 30 megabyte per second. Lepas tu sebelah dia ada A1. A1 kan. Okay. lagi aku tunjuk. Lepas tu ada V30. V30 ni uh, adalah kelajuan untuk uh, video, right video se -se dengan kelajuan 30 megabyte per second. Ah ha, macam yang aku tunjuk tadi ni lah dia ada V30 ni kan ha, aku punya tadi U3 V30 dia mesti ni dia takkan ada U1 dengan V30 dia takkan ada ya yeah, dekat so U3 dia akan dengan V30 dan Uh, dia kalau C10 dia akan ada dengan U1 Tapi kalau U3 dia biasanya dia tak ada C10 Dia tak ada C C ni tak ada lah Ada uh, U3, V30 Kan Ok yang A1 dan A2 tadi tu uh, Ni lah kegunaan dia Dia kelajuan dia dikira sebagai IOPS IOPS ni input output per second Say untuk Kalau aku punya tadi A1 Dia tulis A1 So Uh, random read dia, untuk input output dia 1500 dan write dia 500 tapi kalau A2 ni dia lagi pantas uh, nampak tak beza dia 4000 read, 2000 write jauh beza tu kan, so fungsi dia pun berbeza lah kan, uh, so korang tadi, dah tengok tadi kan, uh, beberapa penerangan ringkas lah secara detail aku pun tak tahu sangat itu so, secara kira ringkas lah, apa yang aku berdasarkan uh, pembacaan uh, totally based on pembacaan dan uh, mungkin ada sedikit pengalaman uh, yang last aku tunjuk tadi memory card yang ni tadi tu uh, so kesimpulannya kalau korang nak beli uh, phone untuk tujuan untuk storage uh, korang boleh beli yang uh, storage 128GB internal Nak beli yang 64 pun boleh uh, Itu more kepada kita nak simpan uh, apps lah Ha, tapi kalau kita nak simpan gambar, kita ambil gambar, kita boleh guna memory card. Tapi make sure memory card ni yang sesuaian. Contoh tadi micro SDXC, sekarang ni yang baru memang kebanyakan micro SDXC. Dan ambil yang uh, minimum, minimum kelas 10. Ha, minimum kelas 10. Dan uh, seeloknya dapat U3 lah macam aku beli ni, U3. U3 uh, kalau suka shoot video macam aku ni shoot video jadi aku beli yang ni U3 uh, dia dia V30 V30 tu maksudnya kelajuan untuk uh, write ride video tu 30 megabit per second uh, jadi lah tapi uh, kemudian dia ada A1 tadi tu A1 tu uh, sesuai lah untuk untuk phone lah tapi kalau untuk uh, shoot uh, Kamera, guna kamera kan uh, Video cam ke Better beli yang paling hat, tinggi lah Dia ada V tu, dia ada V60, V90 Tapi kebanyakan orang jual V30 Tapi dia ada A2 Ni A1, A2 A2 ni harga dia up sikit lah Berbanding kalau A1 Kalau macam aku sendiri pakai Aku hari tu aku beli yang 128 dengan 64 So yang 128 aku masuk dalam phone aku Yang 64 ni uh, tadi saya lagi nak guna tu apa uh, So far aku buat rekod semua okey. Uh, simpan elok, uh, tak ada masalah pun. Uh, dan kita boleh ubah setting. Ah uh, saya tak pastilah kalau ada phone sekarang ni yang tak boleh ubah setting, kita boleh untuk simpan gambar daripada kamera kita kepada memory card. Kebanyakannya semua ada kecuali phone tu memang tak support memory card lah. Kan? Okey, Rasa uh, rasanya itu saja untuk kali ni. Kalau ada salah silap apa yang aku terangkan pasal memori uh, memory card ni, uh, nanti kurang komen lah kat bawah. Okay. Uh, aku minta maaf banyak-banyak kalau ada salah silap. Uh, nanti kurang betul betulkan kat bawah kalau ada salah. Okay. Kalau ada pertanyaan pun boleh tanya kat bawah. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum.